Salam sejahtera dan salam sorakku sayang bersama saya Grace Chundi. Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak sedang membuat kajian untuk membina sebuah pelabuhan laut dalam baharu bagi kawasan selatan Sarawak dengan temerainya Memorandum Persefahaman MOU antara pelabuhan NREB Bruch dan pihak swasta dari Sarawak pada Selasa. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdulman Zohari Tun Datuk Abang Openg telah menyaksikan majlis menandatangani MOU tersebut bagi cadangan membangunkan pelabuhan Tanjung Embang di muara Sungai Sarawak Kuching secara kerjasama antara pelabuhan NREB dan Hub Lines Berhad. Pelabuhan NREB merupakan pelabuhan kontena antarabangsa kedua terbesar di Eropah dan ke-14 di peringkat dunia, sementara Hub Line adalah syarikat tempatan yang terlibat dalam perkhidmatan logistik perkapalan secara pukal. Sementara itu, berucap semasa majlis menandatangani MOU tersebut, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari menzahirkan keyakinan penerapan inovasi terkini dalam pengurusan dan perkhidmatan pelabuhan akan memberi kelebihan kepada pelabuhan ini sebagai sebuah pelabuhan yang cekap dengan kos yang murah. Malah menurutnya, pada awal Julai, beliau berada di Singapura untuk menghadiri taklimat oleh pihak juru perunding mengenai impak sosioekonomi projek tersebut yang melibatkan kawasan seluas 109 km persegi. Dalam pada itu, pengarah unit perancang ekonomi Sarawak EPU, Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, dalam taklimat sebelum majlis tersebut menyatakan pelabuhan yang berkonsepkan integrasi dengan pembangunan industri merupakan salah satu daripada dua pelabuhan laut dalam yang akan dibangunkan di bawah Pelan Strategik Pasca COVID-19 PCDS 2030. Katanya sebuah lagi pelabuhan akan dibangunkan di kawasan utara Sarawak sebagai sebahagian daripada program untuk memulih dan memangkin pertumbuhan ekonomi Sarawak pasca COVID-19. Setiba di pelabuhan NREB Bruch, Premier Sarawak dan rombongan telah diberi taklimat mengenai pembangunan dan operasi pelabuhan oleh pegawai pelabuhan tersebut. Kemudian beliau telah mengadakan kunjungan kehormat terhadap Menteri Presiden Flanders bagi kawasan Flemish Jen Jambon. Hadir sama Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Dato' Majang Renggi, dan Duta Malaysia ke Belgium dan Luxembourg, Dato' Ahmad Rozian Abdul Ghani. Terdahulu pada pagi Selasa, Premier Sarawak telah menyaksikan majlis serupa antara Kerajaan Sarawak dan Melexis Teknologi untuk merintis kerjasama dalam pembangunan reka bentuk chip mikro yang diintegrasikan Integrated Microchip bagi chip-chip yang dihasilkan di Sarawak. Laporan seterusnya, satu laluan alternatif akan dibina dan dibuka di Hospital Umum Miri bagi mengurangkan masalah kesesakan lalu lintas yang berlaku di situ. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Sri Lee Kim Shin berkata, dengan pembukaan baru lorong alternatif ini, maka pengguna tidak perlu bergantung sepenuhnya terhadap laluan yang sedia ada pada masa ini. See, our hospital extension project, because of the COVID-19, have been extended. Extension until April 2024. Meaning that another about nearly 2 years now. So we cannot wait. So thankfully, we do have a direct temporary access here, so that can ease the traffic condition within the hospital compound. So now, after going through it, I think the fastest way we can do to help the ease condition is to improve the traffic flow within the hospital, so that they have another exit. Now you only have in and out. There's one exit at Jalan Padang Gerbau there, and the main. That's why inside there is problem, because outside there the traffic is very heavy, so the cars also cannot get out. Yes. So they can't get out. They all got queue inside the hospital compound. Mm-hmm. Okay, so now we have to process another, provide another access exit. So they can exit through the federal quarters road here. So they don't have to go exit through Padang Kerbau on the main road. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan ke Hospital Umum Miri pada Selasa. Datuk Sri Lee yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin turut meminta agensi berkaitan seperti Jabatan Kerja Raya JKR, Kontraktor Hospital Umum Miri, Sarawak Energy Berhad SEB dan Endaya Construction S. Dundrian Berhad bekerjasama dan menjalankan tanggungjawab sosial korporat CSR untuk kebajikan orang awam. Dalam pada itu, beliau turut mencadangkan supaya Hospital Umum Miri membina tempat letak kereta bertingkat sebagai penyelesaian jangka panjang. In fact, I have already achieved a report, and I think Dr. Jack Wong, I think you'll take it up, that we should have a multi-story car park here. Yeah? We cannot cope now. We need to have a multi-story car park. We can do a multi-story car park like Kuching Hospital under
PFI, yeah. Yeah, yeah, yeah. Under PFI. Okay. So we put our proposal like this, I'll support it. Yeah, you're right to your headquarters, right to her, and you give me a copy. We'll check it out, yeah, directly with your minister, ask her, yeah, for the check directly with the Minister of Health. Okay. Yeah. Alright, you put out your proposal. For the long term, you must have a multi-story car park. You cannot call. You have hospital sub alone is 600 and the number is going to increase. When you have the hospital extension ready, the staff will also increase. If we don't increase the car park, you know, then the congestion will get more serious. Dalam perkembangan lain, Sarawak akan mengambil langkah ke arah membendung fenomena perubahan iklim melalui pengurangan pelepasan karbon. Menurut Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak, Dr. Hazlan Abang Hibni, langkah ini dilaksanakan dengan mewujudkan satu persekitaran perniagaan yang menggalakkan penggunaan tenaga bersih dan boleh diperbaharui. And also, we have very friendly, actually business friendly people in Sarawak who are ever smiling and very kind to foreign direct investors to set up their industries in Sarawak, because we can provide them with the correct business climate. Yeah? Number one is due to our cheap and clean energy from hydro. Number two, our affordable labor. Number three, our big land size. Because to set up a hydrogen plant, they need about 100 to 180 hectares of land, which can produce about 100,000 tons of hydrogen per year. And we have already secured two of such projects in Sarawak, in Bintulu. One is from Korea, which can produce 100,000 tons of hydrogen per year. And the other is from Japan. Dengan ini katanya, ia mampu menarik minat lebih ramai pelabur asing untuk melibatkan diri dalam pembangunan ekonomi Sarawak. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan Majlis Perasmian Persidangan Antarabangsa mengenai Tenaga Bersih 2022 ICCE 2022 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK pada Rabu. Di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Batu Kitang pula, projek pembinaan bangunan Astaka Kampung Tematu dengan kos RM120,000 telah siap sepenuhnya pada 15 Jun lepas. Pengerusi Majlis Pemandaran Padawan, Insinyur Lo Keciang memberitahu pembinaan bangunan tersebut telah dimulakan pada 16 Februari 2022. Katanya projek itu dilaksanakan menerusi peruntukan projek transformasi luar bandar RTP dan ia bertujuan memberi manfaat kepada penduduk di kawasan sekitar. Dalam hal itu, beliau berharap agar para penduduk boleh menggunakan bangunan itu sebagai grandstand untuk menonton sebarang pertandingan bola sepak atau sukan rakyat di padang bersebelahan dengannya serta menjalankan aktiviti sehat yang lain. Lo menjelaskan demikian ketika ditemui media selepas menyaksikan penyerahan projek tersebut di Kampung Tematu di Kuching pada Selasa. Sementara itu, beliau juga Adun Batu Kitang menyeru setiap kontraktor yang dipilih agar memastikan kualiti pelaksanaan sebarang projek sentiasa terjamin. Tegasnya, MBP mempunyai sistem grade bagi semua kontraktor projek di bawah seliaannya dengan kontraktor yang diberi grade C tidak akan digunakan lagi pada masa depan. Bagi projek bangunan Astaka itu pula, beliau berpuas hati atas kualiti pelaksanaannya walaupun ia telah menghadapi sedikit kelewatan akibat kesulitan membawa masuk bahan binaan. Berita selanjutnya, Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Bahagian Kuching 2022 yang diadakan selama 2 hari bermula Isnin di Masjid Darul Hijrah Bandar Baru Semeriang merupakan satu langkah untuk mencungkil bakat-bakat baru di kalangan qari dan qariah. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata majlis yang julung kali diadakan ini dapat memupuk semangat membudayakan Al-Quran dan cintakan agama dalam kalangan masyarakat terutama generasi muda. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan Majlis Penangguhan Tilawah Al-Quran Anjuran Pejabat Residen Bahagian Kuching dan Pejabat Daerah Kuching pada Selasa. Sementara itu, Datuk Dr. Abdul Rahman yang juga Adun Pantai Damai turut menyarankan supaya surau dan masjid menjalankan aktiviti seumpamanya sekurang-kurangnya sekali setahun bagi memastikan Al-Quran sentiasa menjadi panduan kehidupan seharian.
Pada program tersebut, peserta yang mendapat markah tertinggi dan melepasi had kelayakan akan dipilih mewakili bahagian Kuching ke Majlis Tilawah Al-Quran peringkat Negeri Sarawak yang akan diadakan di Bintulu pada 28 sehingga 31 Oktober depan. Edisi tengah hari diakhiri dengan berita berkenaan raptai bagi sambutan Maal Hijrah serta Majlis Forum Perdana Ehwal Islam peringkat Negeri Sarawak yang telah diadakan dengan lancar di Masjid Baharu Sebuya pada Rabu. Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha serta Residen Bahagian Semerahan, Ibrahim Lumpu telah hadir bagi memantau persiapan terakhir dan juga mendapat gambaran sepenuhnya perjalanan program yang dilaksanakan mengikut atau cara yang telah ditetapkan. Majlis Doa Akhir Tahun 1443 Hijrah dan Majlis Awal Tahun 1444 Hijrah peringkat Negeri Sarawak akan berlangsung pada 29 Julai depan. Manakala Majlis Perasmian Forum Perdana Ehwal Islam peringkat Negeri Sarawak pula bakal disempurnakan oleh Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Julaihi Narawi pada 28 Julai ini. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace John Lee. Berita lebih lanjut boleh dapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam Lukas.